Hai korang, hari ni CH nak kongsi resepi diet paling mudah dan sedap sekali. Kita main picit-picit je hari ni, senang sangat. Okey, bahan utama dia ikan kembung. Ikan kembung tu korang rebus, masuk dalam kari rebus. Tambah sedikit asam keping. Okey, dah rebus, angkat dan ketepikan biar dia sejuk sekejap. Kemudian kita sediakan bahan lain, bendi tu kita celup. Kemudian terung tu kita grill atas kuali. Sediakan mangkuk, pes asam jawa, cili padi, belacan bakar. Pes sambal merah tu tambahan saja. Air suam, kemudian korang picit-picit macam ni. Picit dia, bagi dia lerai semua. Tambah sedikit air suam. Okey, dah jadi macam tu. Kita kutip biji asam jawa tu. Kemudian perah limau nipis. Dah jadi dah kita punya sambal picit. Kemudian ikan tadi tu kita leraikan isi dia daripada tulang. Lerailah macam ni. Cabut tulang satu-satu. Senang nak makan nanti, tak tercekik. Okey, dah siap. Kemudian korang susun dah ikan tu dekat dalam sambal tu tadi. Susun terung, lepas tu letak bendi, kemudian letak timun. Korang nak letak apa pun boleh. Guys, selamat mencuba. Sedap sangat-sangat, ratah macam tu je pun dah layan. Okay guys, CH nak makan dulu. Bye-bye. Dah habis dah, sekejap je habis. Bye.